Helps us for us to follow them. Approved on the day. Helps for us to follow them. Then we can take a little bit. Oh, okay. Cukup besar dunia macam ni, dia dapat bunga sirip tu dapat bunga seekor stegosaurus muda. Dia sayang kan? Tak. Dia sayang kan? Tak. Dia lari kan? Dia sayang. Later. Aku ingat dia buat kepala head. Aku punya heart. Okay. What is this? Jadi buat rasa nak add here to get attached. Dah habis. Get museum. Museum. Next, we need to Kentosaurus. Okay, now green. You can all stop green shot. You want to hear? Kau lari mana, bos? Kabel. Apa? Power, baik. Senapang ni power. Kita tak perlu ke senapang lain. Kill 3 yang harus follow follow them. Kill. Oh, dia sudah tidak. Mereka ada yang bunuh orang? Dia pun tidak. Dan ekor ni jatuh di dalam air. Jadi kita akan kontakkan. Kita dapat duit dalam. Kita akan tembak dekat jantung. Kita tarik.
Desse foco. Vamos não é de mim. Desse foco. Tem que ser uma nota. Udah berapa minit ni? Okay guys, dah ini guys. 5 pterodactylus. Apa yang nama dia? Siapa yang lari ke nama dia? Tak ada tak ada. Aku nak masuk. Okay guys, itu sahaja untuk video hari ini. Thank you so much for watching. Jumpa lagi dalam video seterusnya. Bye.